Madinah Tenggara Malaysia yang teratur di lantai tergolak. Dia segera ambil dan letakkan tempat yang tergolak. Hari di jalan-jalan, pasang maksir dekat lantai dan letakkan atas. Okey. Okay. Ah, okay. Situasi-situasi ini melambangkan nilai apa? Bertanggungjawab! Oke, diragukan aku 1 2 3. Salam sejahtera semua. Nama saya ialah Merelini Esmeralda Anak Sifred. Dan hari ini saya akan membentangkan tentang refleksi kendiri bagi sesi pengajaran mikro oleh Cikgu Bava dalam mata pelajaran pendidikan moral tahun 6. Topik yang Cikgu Bava telah pilih adalah negaraku tanggungjawabku. Dengan fokus kepada nilai utama iaitu bertanggungjawab hormat dan cinta akan negara. Pendekatan yang digunakan dalam sesi ini ialah main peranan dan reflektif. Dengan strategi kolaboratif serta bermain sambil belajar. Baiklah, ringkasan aktiviti PDP oleh Cikgu Bava. Aktiviti utama dalam sesi PDP ini dinamakan sebagai Matikan Sotong. Murid telah dibahagikan kepada empat kumpulan. Di hadapan kelas, terdapat gambar sotong besar di atas kertas manila. Dan setiap enam kaki sotong itu mengandungi satu situasi yang berkaitan dengan nilai tanggungjawab sebagai warga negara. Oleh itu, seorang wakil dari setiap kumpulan akan berlari ke hadapan dan mencabut satu kaki sotong. Setelah itu, kumpulan tersebut akan membaca situasi yang diperoleh dan melakonkan secara ringkas selama 1 hingga 3 minit sahaja. Sementara itu, kumpulan lain pula akan menulis refleksi menggunakan kad refleksi yang berwarna merah dibagi oleh Cikgu Bava. Selepas setiap lakonan, cikgu akan memberi pujian, maklum balas ringkas serta ganjaran iaitu gula-gula sebagai motivasi kepada setiap murid Baiklah kita akan beralih kepada kelebihan sesi PDP Terdapat beberapa kelebihan yang dapat dikenal pasti dalam sesi ini Yang pertama, aktiviti bermain sambil belajar Berjaya menarik minat murid melalui elemen permainan dan pergerakan fizikal oleh itu, ini dapat meningkatkan motivasi intrinsik mereka dan juga dapat mencetuskan semangat untuk belajar secara aktif. Belah yang kedua iaitu penekanan nilai secara kontekstual melalui situasi realistik. Ini membolehkan murid memahami nilai bertanggungjawab, hormat dan cinta akan negara dalam kehidupan seharian mereka dan ia dapat menjadikan pembelajaran ini lebih bermakna dan mudah dihayati. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, seperti yang kita tengok, adalah pendekatan kolaboratif dan reflektif. Itu adalah kelebihan daripada sesi PDP oleh Cikgu Bawa tadi. Ini dapat membantu memupuk kemahiran kerjasama antara murid, ke, berkomunikasi dan juga sifat empati dalam kalangan murid. Oleh itu, kad refleksi yang disediakan membolehkan mereka menilai dan mengekspresikan perasaan terhadap situasi yang ditonton. Selain itu, sesi ini juga menonjolkan kepelbagaian bahan bantu mengajar atau lebih dikenali sebagai BBM yang digunakan. Contohnya, kertas manila dengan lukisan sotong dan juga kertas warna merah serta situasi menarik yang sesuai dengan tahap kognitif murid tahun 6 tersebut. Selain itu, kelebihannya adalah elemen EMK seperti creativity, patriotism dan inovasi diterapkan dengan baik. Murid dapat menunjukkan daya cipta dalam lakonan dan kesedaran civic melalui mesej-mesej nilai yang disampaikan oleh Cikgu Bawa. Pada akhir sekali sesi ini berjaya mengintegrasikan kemahiran berfikiran aras tinggi atau dikenali sebagai kebat. Apabila murid-murid Cikgu Bawa ini menilai dan mengekspresikan perasaan mereka terhadap situasi ini dengan nilai yang ditayangkan oleh aktiviti pembelajaran Cikgu Bawa tadi. Namun begitu, terdapat beberapa kelemahan yang dikenal pasti dalam pembelajaran dan pengajaran oleh Cikgu Bawa. Pertama, masa lakonan yang diberikan hingga 1 hingga 3 minit. Hanya 1 hingga 3 minit adalah terlalu singkat bagi sesetengah kumpulan untuk menyampaikan mesej dengan jelas. Ini boleh menjejaskan keberkesanan penyampaian nilai yang ingin ditonjolkan itu adalah yang pertama dan yang kedua iaitu wujud penglibatan yang tidak seimbang dalam kumpulan seperti yang kita tengok dalam video tadi kerana kebanyakan interaksi yang berlaku dalam kalangan wakil kumpulan sahaja manakala ahli lain kurang terlibat secara langsung itu yang kedua dan yang ketiga adalah refleksi murid kurang mendalam kerana kata yang digunakan oleh cikgu bawa tadi terlalu umum pada panduan yang jelas. Ini menyebabkan sesetengah murid hanya menulis refleksi dengan ringkas dan tidak menyentuh pun nilai aspek nilai secara kritikal. Itu yang ketiga. Dan uh, kelemahan yang keempat iaitu tiada penilaian formatif yang dilakukan. Di, di di mana maksud dia tiada penilaian formatif yang sistematik. Walaupun aktiviti aktiviti Cikgu Bava ini menarik, namun tiada rubrik ataupun lembaran khusus untuk menilai sejauh mana murid ini menguasai nilai tersebut. Selesai hujah saya tentang kekuatan dan juga kelemahan bagi PDP oleh Cikgu Bava ini, kita akan beralih kepada cadangan penambahbaikan. Untuk menambah baik sesi PDP Cikgu Bava ini, terdapat beberapa langkah yang dicadangkan. Yang pertama iaitu tambahkan masa lakonan kepada 3 min hingga 5 minit dan sediakan skrip panduan yang ringkas kerana ini dapat membantu murid menyampaikan mesej nilai dengan lebih tersusun dan juga berkesan. Dan yang kedua, Iaitu galakkan penglibatan semua ahli kumpulan dengan memberikan peranan seperti pelakon, pelukis skrip, jurucakap dan pengarah kerana ini mampu meningkatkan pelibatan aktif dan juga semangat kolaboratif dalam kumpulan. Namun begitu, terdapat kekangan masa oleh Cikgu Bava uh, yang diberikan semasa micro teaching. Dan yang ketiga iaitu pandu murid untuk membuat refleksi yang lebih mendalam. Contohnya tambahkan soalan di belakang kad refleksi seperti apakah kesan jika nilai ini tidak diamalkan atau bagaimana anda boleh melaksanakan nilai ini dalam kehidupan harian kerana dengan cara itu kita boleh menganalisis cara berfikir seorang murid itu apabila melakukan refleks, uh, refleksi kendiri okey baiklah yang keempat iaitu sediakan rubrik penilaian nilai yang mudah diguna. Kerana rubrik ini boleh membantu guru untuk membuat penilaian formatif berdasarkan tahap kefahaman, penghayatan dan amalan murid terhadap nilai yang dipelajari pada hari tersebut. Dan yang kelima iaitu yang terakhir, secara pilihan boleh integrasikan teknologi seperti kahut ataupun padlet untuk aktiviti reflektif secara digital lebih menyeronokkan berbanding secara manual. Ini sesuai untuk generasi murid pada hari ini yang lebih tertarik dengan kaedah interaktif. Sekarang kita berada di penghujung iaitu penutup refleksi kendiri oleh saya. Sebagai kesimpulan, aktiviti matikan sotong ini merupakan pendekatan yang menarik dan efektif untuk mengajarkan nilai muni kepada murid Seperti apa yang Cikgu Bawa telah menggunakan kaedah bahan bantu mengajar itu Jadi, ia menggabungkan elemen permainan, lakonan, refleksi dan kalau kolaboratif yang sangat sesuai dengan murid tahap 2 Namun begitu, beberapa aspek seperti masa, panduan refleksi dan penilaian perlu diperbaiki agar nilai yang ingin disampaikan oleh Cikgu Bawa itu tadi benar-benar dapat dihayati, diamalkan dan diinternalisasi inter, di oleh murid-muridnya dan tidak di samping dan tidak lupa juga refleksi ini amat penting bagi ruang untuk kita sebagai guru menilai dan menambah baik mutu PDP ataupun pengajaran dan pembelajaran yang kita laksanakan sekian terima kasih sekian saja pembentangan saya terima kasih atas perhatian semua saya mengalu-alukan sebarang pertanyaan dan maklum balas bagi menambah baikkan PDP pada cegu pada masa yang akan datang